Hontan dia kira. Kita nak kau kamu. Bang, jual juga. Jual juga. Tiga. Ana bang, kamu nak nak game apa bang? Upi abang, kak kamu bayi bang, mah bang, ampun bang. Oh, si kau yang pemah, lain kau. Jauh lah. Iya bang. Hai hai, saya bukan karunya. Kasih, demi, demi. Nukuh hayat apa sama Honda? Ya, bengku pi kamu, dia tanggung lewatnya, ber. Hai, kau kau pegang tep tep, ber. Kau tak pernah menung berdewaka. Apa kau cari uti ulo jebol? Biar mimi dah lari mana, ber. Demi, demi. Bagaimana menung demi orang ini? Tat. Tapi. Ya ya. Kita pulang ke naik etas. Tapi. Ya. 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 Ya.